kena tu. Hai, kena tubuh. Kena keren. Ketuk. Ketuk. Awak ngajar. Oh. Oh, kena tali. Tum. Oh, ni dah babi tak kena hook lagi. Tak kena hook lagi ketuk. Ni. Ya, kawe. Dok. Ui, ketuk bola. Aduh. Itu. Batuk. Ready. Aduh. Patok. Oh. Dak lagi. Aduh. Patok. Tak kena hook gini ni. No. Ui, dok lagi nak tu. Hai. Ketuk. Gegar tu. Ada. Babinya. Ketuk bola. Hei, tali tepu handuk. Patin jadinya tu. Ya. Tu, naik palu lama. Oh, gila. Bagus maman anak ni dia naik dia tak kena tunggu lama. Apa ni? Tahu rasa tinggal pucung pelayar ingin wikau tu ada. Pucung. Kau ingin kat tali tu, my baby.
Oh. Backing dah tu. Tuh. Buih. Ready. Ketuk je babi. Ui, ketuk lagi. Ketuk. Tu nampak tu je. Nampak tu. Oh, ketuk. Okey. Oh, jadi tak kena hook lagi saat ni. Dia tepung je. Okey, kau jap. Boleh main deh. Asal naik je jap. Asal naik. Boleh ni nak boleh. Kita tengok ni jap. Asal naik. Oi, semua keren dia ketuk belakang ni ambil lah tu. Backing tu. Oh, kita putih dah keren. Boleh jap. Uish. Napai je tumbuk. Dia tumbuk. Oh. So kesok matu tuk. Cek rek tu. Oh. Oh, ya ketuk. Oh, loko. Tuh. Tak kena hook ni, tak kena hook. Tak kena hook ni. Tok aman ni. Ready. Oh, tak apa mau dia. Tali kau je. Backing tu backing. Tali kau je. Lepas dia dah kau. Lepas dia dah biasa ni. Dia biasa ni. Ni depan dia ni. Yo. Orang lain duk boiling tu. Hai. Pada Adi, dia main pada Adi. Oh, ketuk uluk. Ketuk. Backing macam ni. Weke.
Dah air ketuk tu. Memang tak lekat langsung lagi. Tadi. Mama naik. Aja deh. Tajuk mama ketuk bertubi-tubi tak? Kita undur yang pergi depan lah kat dulu. Balah. Balah. Jak kau duduk. Kau duduk luar. Patur. Jak kau pergi luar. Ya. Saya le. Nama tak main ni wah. Alhamdulillah. Kenapa? Cabutlah dia. Terima kasih. Alhamdulillah. Ni mama duk ketuk tadi ni. Gerik. Tanya cikgu Jak tani. Tu dia bang. Sipir bagi ke atas tu. Berapa kali kena dah dia. So sekali baru kena. Ya. Kita ambil sampai dia. Dia getak. Letak. Nanti ni letak. Kalau nak pergi pun nak gantung spinner boleh tak? Boleh. Atau main ni ada. Kat tepi ni. Ni begini. Ada. Oh, yang letak berat ni. Kawan letak lah ni dah. Betul dah kaki. Yang naik balik. Aduh, ni lihat. Tangkap ni gambar kau ni. Gambar ada kayu lah ke. Bagi dia packing. Oh, kena dengan cikgu juga. Gimbal lah. Gimbal. Ready kamera pun. Tengah sakit lagi. Mana gimbal ni? Betul comel gambar, dapat gambar. Si turun. Oh. Aduh, tak comel ni. Dah, betul mana dulu.
Bubur sakut lah. Ha. Ya, yes lah ni. Depan sikit bagi tutup tu. Ekor bunga bawah. Ha, gitu. Ha, gitu. Tak ekor tak depan sikit. Depan ekor. Nama payah sikit. Ya, ya. Yang betul malak tu. Comel aja. Oh, ya. Tak lah ni lu. Tak lama sikit. Ha. Tak lain. Oh, tak. Mu tak di lagi mu. Ketuk. Nak pisau mahal. Buat apa tu? Ha? Asaran. Mana duduk beli. Gini dulu mu. Oh, dah lama. Mana anak dia? Takut tukar jadi asis. Mama, jambatan dengkil. Aduh. Dibantai kamera guys. Okey. Release eh. Okey guys, angin dah cukup padu dah ni. Kita orang berangkat dulu lah. Berangkat pulang. Dah ada manis-manis lah tu. Okey kan, aku dah lama tak buat video ni, baru aku nak update balik. Busy sikit lepas PKP ni. Okey, Assalamualaikum. Yang mana belum subscribe, jangan lupa subscribe, like dan komen. Okey, bye.